Selepas dinasihatkan berehat ekoran masalah kesihatan yang dialami beliau, calon Barisan Nasional BNT Dewan Undangan Negeri Dun Rantau, Dato' Sri Mohd Azwar memulakan kempennya semalam. Timbalan Presiden UMNO itu ketika ditemui selepas hadir pada Majlis Pemimpin Bersama Masyarakat Melayu, China dan India di Kuala Sawar Rantau memberitahu selepas ujian darah yang dijalankan mendapati beliau bebas daripada virus influenza, sebaliknya mengalami demam selesema yang teruk. Dalam hal itu, Mohamad yang juga timbalan pengerusi BN berharap agar baki kempen yang ada dapat diteruskan dengan baik sehingga tengah malam 11 Ogos ini dan keesokan harinya sewaktu proses pengundian. Pada pilihan raya negeri PRN ke-15 ini, Mohamad akan disaingi oleh calon Perikatan Nasional PN iaitu timbalan yang dipertua PAS Rembau, Rosmal Malakan. Mohamad yang mesra dengan pengenalan Tokmat merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rantau sejak tahun 2004. Hidup PN! Hidup PN! Hidup Tokmat! Hidup Tokmat!